Kalau nak tanggal lipstick tapi tak nak macam ganggu foundation tepi-tepi tu, make sure tolak dia ke dalam. Okay, okay, tips. Hai semua, saya Lin. Okay, this is awkward. Dah lama gila tak jumpa. Hai, Assalamualaikum diucapkan kepada anda semua. Walaupun dah lama tak post apa-apa, tak upload, tak edit 6 bulan. So hari ni, macam dalam tajuk video ni, kita akan buat first impression, try on, review satu produk yang macam dah lama launching tapi macam still orang tengah hype lagi pasal benda ni. So I've never tried this brand before. Tak tahu dia punya produk tu akan perform macam mana dekat muka mua ni. Jadi dia rasa macam nak review lah benda tu. Panas. Rasa macam nak tengok dekat kulit jenis-jenis Maybelline kod 222 sampai 228 dan 232 sekalian. Kulit yang medium tone macam mua ni, warna dia macam mana. But sebelum tu, kita buat intro dulu kepada produk tu. So yeah, mysterious Wawa Love Edition Pack ni. So yang ni yang mysterious punya. Okay, so I already have my makeup done kecuali lipstick sahaja. Then kita akan try unboxing benda lah ni. Okay, okay. So, ni produknya. So, ni adalah Wawa Love Edition. Wow, ada kad. OMG. Jadi, kita akan baca kad dia. For me. Dear you, there's something about you that keeps me wanting more. Your smile and your scent. To and from. Kosong. So, I guess I should write this from me to me then. So, kita ada perfume dia. Ingat ke perfume dia, I imagine it will be bigger lah. Tapi punya kecil je. Ni 10ml. So kita ada L for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very very extraordinary. E is tak ingat. E is for Emeline, okay. Ni adalah, so dia nama dia kat bawah. So kotak dia, okay, bawah dia kosong. Depends dekat kat mana korang beli. Mungkin seller korang akan bagi free gift. And I think semua free gift tu lain-lain. And mine was mask. Ada gula-gula, ada lilin. Harapnya lilin tu ada bau lah. Because I love scented candles. Macam ada bau, bau macam pemadam lah yang kita beli dulu-dulu tu. Ada face mask. Tender and fine and snow run elastic slack. Gula-gula Barbie. Barbie. Okay, okay. Oh my god. Sebenarnya, I genuinely thought it was bigger lah. Ingat ke besar tapi. Okay lah, mini size. Muat dalam handbag. Okay, muat dalam handbag. Nak travel pun senang. So, yang L, colour dia flirt. Kita kan start swatches di tangan dahulu untuk tengok dia punya consistency macam mana. Colour dia macam mana. Dan kot-kot allergic tak allergic ke apa kan. First of all, kejap. Belakang ni tak ada ingredients list apa-apa untuk lip matte dia. Just ada alamat. Wow, kat bangi je. Lepas tu dia ada insta dia apa semua. Tak ada manufacturing date. Tak ada apa. Tak ada ingredient. Tak ada direction ke apa ke. Big no. Kena letak. Tak semua orang compatible dengan semua produk kat market sekarang ni. So kena letak. Cruelty free ke tak. Vegan ke tak ke apa ke. Kena letak. Okay. Macam shelf life dia 6 bulan ke 12 bulan ke apa ke, kena letak. Tak boleh macam tu je. Okay, ni feedback. Okay, okay. Wawa Cosmetics, I'm looking at you. Sila letak. Maybe produk ni je yang tak ada. Tapi tak kisahlah apa-apa produk sekalipun, silalah letak. So, kita akan mulakan dengan swatch L. L is for the way you look at me. Rasa dia macam more kepada lip tint. Bau dia macam rose. Yelah, Love Edition kan. So ni apa tadi? Ni Flirt. This one is ni Crush. Walaupun from 0 to 100, I mean from 0 to 100, okay lah, mungkin dia nak variety dalam set yang mysterious ni. Ni adalah, wow, Stranger, so mysterious. Beza dari segi warna,
Tangan, fokus kat tangan. Okay lah, aside from merah ni, mungkin akan sesuai kita akan buat tournament lepas ni. E untuk Emily ni. Yang ni shade Adore. Siapa dah dengar lagu Harry Styles Adore? Music video dia best. So ni Adore, perfume kita akan buat lah. So ni adalah swatches-swatchesnya. Wow. Okay lah. Punya kering pun cepat kering. Kita akan test sama ada dia akan cepat tanggal ataupun tak dengan makeup wipes biasa, micellar water dengan cleansing balm. So much. Are we ready? I think I'm ready tapi nervous. Boleh tak kalau kita start daripada E naik ke atas? Sebab yang ni confirm bekas itu akan nampak. So kita akan start E ke atas. Okay. So cermin. Bismillahirrahmanirrahim. By the way, korang sihat ke semenjak COVID ni? Harap korang selamat dan sihat dan jangan keluar tempat ramai-ramai. Coverage mengikut colour bibir. Kalau bibir korang warna slightly gelap sikit, mungkin kena layer 2. Dia cepat kering. Kejap. Okay lah, dia rasa tak tebal sangat dan dia cepat kering. This is Adore. I like it. Nampak cang. Gigi pun taste sikit. Okay, this is going well. Setakat ni sedap lah pakai warna ni. Nak tahu tak satu tip untuk senang nak tanggal lip matte? Tips dia ialah ambil lip balm. Tak kisah lip balm apa-apa. Not sponsored. By the way, video ni not sponsored by siapa-siapa. Sponsored by Mua only. So, ambil lip balm buat atas dia. And then, ambil wet wipes. Benda yang tak suka kalau pakai lip matte cover. Dia akan stainkan. Oh tak. Rulah orang kata. Rul tak sebut wax cover. Okay, dah bersih. Kita move kepada colour seterusnya. V, iaitu Stranger. Stranger Danger. Kalau yang tadi tu mau kepada warna nude brown. Kalau dekat viewfinder camera ni nampak macam brown. Tapi kalau real life nampak macam orange-orange sikit. So ni Stranger. Kinda like it. Colour dia cantik. Cuma setakat ni benda yang mengganggu bau dia. Bau rose dia ni macam kuat sikit lah. Macam bau gula-gula kan. So warna ni macam a bit dark sikit ke arah orange, brown. Tapi dia tak completely. Dia macam brown-brown sikit lah. Good job. Words. Kalau pernah pakai Maybelline Amazonian ke Fighter, dia dalam range tu. So setakat ni dia macam tak mengeringkan 100%. Dia macam tak crusty. Ada sikit je velvet. Sikit je. Yeah, otherwise dia matte lah. So, lepas ni mungkin kena test dengan makan kot. Okay, makan hilang ke tak hilang kan. Ni adalah V. Okay, moving on. Habis lah. Mana tak habis video ni, bibir macam. Teruskan dengan O. O adalah Crush. Okay, warna ni dia macam Nita kosmetik punya Bandung ke. So ni dia ada macam pink tapi ada purple undertones dia kalau kita refer dekat sini. So ni dia nampak macam lagi nude lah, macam warna bibir, like warna bibir. Setakat ni warna dia macam warna-warna selesa lah yang selalu pakai. Tak pernah cuba warna-warna lain seperti warna L yang ni. So, ini adalah O. No complaints yet. Kenapa dia tak nak rapat? Ni longgar. Defect ke? Yang lain dia lock. Tak apalah, kita moving on. Oh, no. Okay, ni adalah moment yang kita tunggu-tunggu. I'm not excited about this color tapi I'm excited to know macam mana dekat muka. Never worn this kind of colours before. So, ni adalah Flirt. Kita tengok sama ada dia betul-betul flirt ataupun tidak. Why am I doing this? I have to ask myself every day, why do I have to do this?
Warna dia macam tomato. Ini macam sheer sikit. So, kena layer. Kita nampak ada bibir gelap kat sini. Inner lip situation dia tak matching sangat. Tapi at least gigi nampak putih. Wow, so ni tiga layer yang tak berapa tebal sangat rasa kering. Like, genuinely rasa kering. Kenapa yang ni rasa kering? Can I layer with lip gloss? No, yang ni kering. No. Mungkin sebab layer tadi kot. So yang ni L. Flirt. Lupa. Okay lah, warna dia macam cheerful. Untuk orang yang suka warna macam ni mungkin sesuai. So I'm also surprised. Warna ni kalau nampak dekat viewfinder ni macam cantik juga. It complements the teeth, the skin tone. Untuk orang yang warna tak terlalu cerah, tak terlalu gelap. Yang selalu tengah-tengah orang panggil kuning langsat lah, kuning cair lah, kuning pucat lah, milo cair. Mungkin line macam mysterious punya edition tu sesuai. Sebab kalau kita tengok dia punya iklan pun antara mysterious dengan apa lah lagi satu. Kejap, research. Mysterious dengan romance. Yang romance tu nampak macam makeup Wawa tu kulit cerah sikit. Mysterious ni macam dia punya tone makeup dia macam gelap sikit. I think I made the right choice. Really mysterious sebab warna kulit taklah cerah mana. Tapi kita bersyukur kepada Tuhan. Orang putih nak kulit macam ni, kita dah ada kulit macam ni. So, Wawa Cosmetics. Pandailah dia curate. Honestly lah, pandailah dia curate warna untuk collection ni. Jadinya, thoughts. So, ni kering pun serius. Yang merah ni dia kering, dia rasa macam kasar. So maybe it's not how I applied it. Yang ni satu swipe pun memang dia kasar. Berbanding dengan O ni dia lembut. Dia macam tak sekasar yang A ni. Mungkin property dalam A ni mungkin ada carmine ke apa ke. Kita tak tahu sebab tak ada ingredients list. Yang ni okay. So rasa seperti di bibir ni sama, ni sama. Yang ni pun lebih kurang sama. Dia macam ada sikit velvet tapi tak sekasar yang merah ni. So it's not how I applied it. Mungkin dia punya ingredients dalam ni yang menyebabkan dia kasar sikit berbanding yang lain-lain. So me, I will decide yang mana satu that I will keep on wearing throughout the video. Jadi pemenang untuk collection ini di hati saya ialah V. I like it sebab memang suka warna lipstick ataupun lip matte ke apa-apa yang warna slightly ke arah brown lah. Sebab my skin warm sikit kan. Kalau pakai pink ke apa macam tu nampak macam pelik. Tanya kepada V kerana menjadi pemenang di hati saya. Kita tak cuba lagi dia punya perfume. Kawan cakap lah bau dia kalau lelaki pun suka, si perempuan pun suka juga. Baik. Okay, so selepas bau perfume ni dia ada lemony, apple. Dia ada floral sikit tapi tak tahu bunga apa. Macam jasmine tapi dia punya hint of jasmine tu tak terlalu kuat. I could be wrong. Tapi overall dia macam fresh dalam fresh tu. But lemon notes tu yang buatkan dia bau macam fresh. So I'd say dalam 60% fresh, 40% fruity. So okay lah perfume ni. Alright. Pun dah bersih. Final thoughts. Untuk satu box yang ada 4 lip matte dan satu perfume tu harga dia RM69. Tak termasuk postage ataupun apa-apa. So dia tak cakap berapa ml satu ni. So itu penting juga. Nasib baik perfume ni ada tulis ml tu. Tapi ingredient tak ada tulis kat belakang. Berapa banyak alkohol ke ester apa ke apa semua kat belakang ni tak ada kan. So information yang macam tu yang lag kurang sikit. When I pay RM69, I want to know the ingredients. So fussy. Tak, tapi benda tu penting. Sebab kita tak tahu orang tu allergic ke tak, apa-apa semua kan. Kita tak nak bertanggungjawab terhadap benda-benda macam tu. Benda-benda macam ni is awareness lah kepada brand owner kat luar sana. Local ke tak local. Manufacturing date
kena letak batch number, kena letak just in case something wrong. And maybe korang tahu tapi kita orang tak tahu. We need to know kes apa-apa jadi kan. ML berat letak, ingredients sila letak daripada ingredient yang paling banyak ke paling sikit. Kita nak tahu cruelty free ke tak. So kita tak nak ada was-was sikit pun. Okay, Wawa Cosmetics, I'm looking at you. Kiranya tak ada masalah dari execution. Yang lain-lain texture yang warna merah yang L Flirt tu je, texture dia lain sikit daripada texture warna-warna lain. Overall colour selection dia bagus. Campaign yang menarik, yang macam romantic. Perfume dia wangi, like spray, banyak juga spray tadi tapi wangi lah. I like it, bau macam feminine gitu. Lelaki pun boleh pakai. I would pack that into my luggage kalau nak travel sekejap-sekejap ke apa, sebab dia 10ml, senang nak bawa naik kapal terbang. So basically tu je lah kot. Tak ada benda-benda major pun apa sangat. Jadi itu saja. Kalau korang nak tengok lagi video macam ni, like pun silalah like, komen, tak kisah, share je apa-apa. Okay lah, collection Wawa Cosmetics kali ni dapat 4 chef's kiss. Semoga maju jaya dan teruskan usaha perbaiki yang boleh diperbaiki tu. So no hate, no apa, I like it, I like my look today. Rasa macam so fancy tapi tak boleh keluar sebab coronavirus. Bukan tak boleh, I choose not to. I don't want to. Okay. Okay, jumpa lagi. See you next time.